terpelik sangat, sorry. Haa, siang buku ni. Okay, I sekarang dekat Aeon Chan Selatan. I nak tunjuk I dah siap dah. Alhamdulillah, hardcover for my academic writing. The Perception. Terbalik kan? Apalah tu yang terbalik pun tak apalah. Ta-da-da! Hari kami sini baru nak pergi hantar. Yay! Alhamdulillah. So, kenapa I dekat sini? I dekat Aeon Chan Selatan. Tak nampak. Sebab I nak pergi tengok wayang seseorang. Cerita The Great Wall. Tak tahu pukul berapa, tapi I nak pergi tengok lah seseorang The Great Wall. Tapi tak tahu ada pukul berapa. Cerita berapa. Hi, got the ticket ready. I'm gonna watch The Great Wall alone. Sebab saja nak. Sometimes bila seseorang lagi best tau, macam seronok lah, seronok seseorang. Macam bagi time untuk diri sendiri, have fun eh. Thank you, John. Of course I do. I just don't trust you to make it out of here alone. Okay, dah selesai menonton cerita The Great Wall. It was super duper awesome. 5 out of 5 stars. And ada Luhan from the former EXO member. Luhan berlakon. Wah, tadi kecil je tapi banyak kali muncul. Lepas dia mati. Oh, spoiler! But it was fun. It was fun to watch. Pergi tengok. Seorang-seorang lagi best. Seriously. Okay. Okay, good morning everyone. Hari ni hari Khamis. I nak kena pergi Shah Alam sebab nak jumpa Madam. Nak hantar assignment satu. Nak jumpa Madam H untuk consult pasal internship satu. Lepas tu nak hantar. Okay, we're ready. And I'm supposed to meet Madam Hasina at 10:30. Now 9:35 and I'm still look at Cheras punya area. Look at that. Macam, I don't know when. Ayuh, perlu aku rushing. Okay, so hari ni alhamdulillah dah settle ambil internship kit daripada Madam Hasina. Dah hantar hardcover dekat Dr. Mayu. Alhamdulillah. Masa buat apa je? Oh, dah hantar group dining meet punya saya punya cakap kat Medianity. Bagus. So, 3 task completed. Sampai muka saya berpeluh gila. Jumpa Madam H tadi pun macam berpeluh gila. Malunya. So that's it. Lagi 2 paper finals. Then hopefully ada datang Shah Alam dah melayankan untuk convocation. Hi. Alhamdulillah. I tadi dari rumah Kak Azan I kat Fatih. Sekarang tengah berjalan pergi rumah. Pergi rumah. Hari sama Sarah. Sebab dekat je. Rumah kita macam taman. I sebelah sana-sana. Ni belah Kak Fatin, Cik Lo. Ni Tadika Hani sama Izara. Tadika Nurin, this best hari. Assalamualaikum. Hani sama. Hani sama Izara. Dah ke di rumah? Kejap, tutup dulu. Di rumah Tok Mi kita minum air. Oops. Oh, ni?
Ada Snapchat eh? Tak lah. Vlog ni main. Mai jumpa tapi macam ni. Tapi separuh je. Sebab tak banyak record hari tu kan. Sebab jalan. Insta famous. Kau tinggalkan Azbo macam tu je. Macam lipat apa tu tak pelik lah. You lagi pelik, you macam tak tahu. Macam tu siapa kan? You macam alamak. The single club. Don't worry. Tak patin. Best tak? Jalan kawi. Best. Apa? Wait, okay, pergi berjalan. Kak Atin fikir lain.